Dan sebagai mukaddimah, saya ingin memetik uh, kenyataan yang dibuat oleh Yamak Berhormat uh, Tambun ketika beliau membahaskan uh, beberapa perkara di Dewan yang mulia ini. Di mana Yamak Berhormat Tambun telah menyatakan bahawa ada segelintir pemimpin yang dipercayai menyalahgunakan kuasa dan memunggah kekayaan semasa mereka mempunyai kuasa. Dan uh, dipercayai bahawa yang terlibat telah memunggah kekayaan ke luar negara. Saya percaya bahawa rang undang-undang ini akan membantu kerajaan, khususnya SPRM, di dalam memperolehi dokumen-dokumen perbankan yang terlibat untuk kita uh, menyiasat sama ada uh, benar atau tidak pemimpin-pemimpin. Uh, terdahulu ini telah menyalahgunakan kuasa dan memunggah kekayaan semasa mereka mempunyai kuasa. Saya telah terbaca beberapa pembongkaran yang dibuat oleh uh, Claire Yucel Brown, The Sarawak Report mengenai kekayaan anak-anak uh, uh, bekas Perdana Menteri kita. Dan saya ingin baca di sini. Kita tertanya tanya Dari dulu sehingga sekarang kita cuba Membantu golongan tertentu Untuk memberi subsidi dan sebagainya Tetapi golongan tertentu Masih lagi melarat dengan kemiskinan Walaupun kerajaan cuba beberapa kali untuk memberi bantuan Namun anak-anak seorang bekas Perdana Menteri Rupa-rupanya mempunyai kekayaan yang begitu luar biasa Saya bagi kesimpulan Mirzan Mahathir Kononnya memiliki 156 syarikat dengan aset 17 bilion. Adakah ini benar? Bagaimana beliau boleh menjadi... Saya tidak membuat tuduhan, tapi ini adalah persoalan saya sebagai ahli parlimen. Mokzani Mahathir memiliki 255 syarikat dengan aset 21 bilion. Mukris Mahathir memiliki 128 syarikat dengan aset 13 bilion. Marina Mahathir kononnya mempunyai memiliki 52 syarikat dengan aset 9 bilion. Saya ingin tanya Bagaimana mereka mempunyai kekayaan yang begitu luar biasa? Benar atau tidak? Dan bolehkah pihak SPRM menyiasat kalau tidak ada sebarang salah guna kuasa ataupun pemunggahan kekayaan? Maka perkara ini tidak boleh disentuh. Tetapi saya yakin dan percaya bahawa undang-undang ini akan membantu kerajaan untuk kita mengenal pasti sama ada terdapat apa-apa penyalahgunaan kuasa Atau pemunggaan kekayaan Oleh golongan tertentu Saya juga baca Satu uh, laporan Malaysia kini Dengan izin uh, Tan Sri Speaker uh, Dalam bahasa Inggeris uh, Daim Zainuddin Seorang uh, Menteri Kewangan terlebih dahulu uh, Sebelum ini uh, Menurut uh, laporan ini Di Cayman Island Beliau memiliki syarikat-syarikat Ataupun uh, aset berjumlah 52.56 million dalam syarikat yang bernama ZA Star Trust. Saya ulangi, 52.56 million dalam Z US dollar, maafkan saya, US dollar ZA Trust yang kononnya dimiliki oleh isteri beliau Naimah Abdul Khalid dan anak-anak beliau Muhammad Amir Zainuddin dan Muhammad Amin Zainuddin Amin. Perkara-perkara ini saya tanya Bukan membuat sebarang tuduhan, tetapi saya ingin tanya sama ada undang-undang uh, ini sekiranya dibahaskan dan diluluskan boleh membantu uh, kerajaan untuk mengenal pasti sama ada dana-dana uh, ini adalah sebenarnya uh, berniat untuk membantu golongan bumi putra yang benar-benar miskin. Kerajaan telah diamalkan sehingga daripada, tak, daripada masa kita merdeka. Pelbagai polisi telah diperkenalkan untuk membantu golongan Bumi Putera. Tetapi golongan Bumi Putera masih miskin, masih melarat dengan macam-macam masalah tetapi golongan-golongan tertentu seperti bekas Perdana Menteri kita, Tun Dr. Mahathir dan anak-anak beliau mempunyai kekayaan luar biasa. Saya ingin tanya bagaimana? Dan juga Daim Zainuddin mempunyai kekayaan luar biasa. Saya ingin tanya bagaimana? Dan saya juga ingin tanya, sama ada pihak SPRM sekiranya undang-undang ini diluluskan boleh mengambil tindakan-tindakan yang sewajarnya untuk memperolehi semula wang-wang ini sekiranya terdapat sebarang salah laku pemunggaan kekayaan dengan menyalahgunakan kuasa saya yakin dan percaya Timbalan Menteri dapat memberi penjelasan kalau undang-undang yang digubal ini dan diluluskan boleh membantu SPRM untuk mendapatkan semula kekayaan atau wang ini yang dikumpulkan di luar negara bagi tujuan membantu golongan Pui Putera di negara kita. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput bayang baru. Terima kasih, Tan Sri.